Anak tanya selek deh. Kapung Sudan ni lagu mana asal dia? Kapung Sudan jadi kayaknya tu jadi kapung tu ada Pak Sudan dah. Dia mau ulah kapung Sudan. Bangu Sudan. Bangu Sudan. Ha, Bangu Sudan. Ya Bangu sikit dah. Bangu. Pada jadi demo bangi-bangi itu Pak Sudan mana kata dia. Dia buat sawon dari jabat ni Pak Bangu Sudan tu dua tepak. Dua tepak. Ha. Oh, di mana lagi? Di Supek Nusa. Oh, di Supek Nusa dah. Ha, ni Pak Sudan sawo. Oh, ni Sudan sawo. Oh, sawo. Banyak ke Pak Sudan situ tu? Ha, Pak Sudan sawo ni tiga eh. Tiga pahang dah. Ha, tiga pahang. Ha, jadi naik sekali tiga pahang. Oh, itu nah dah. Dia naik sekali sama besar tiga pahang tu. Pak jadi bengolah ke. Pasudan. Pasudan. Ha, tebal Pasudan tu. Tebal. Tebal dah lah. Lala ni tebal dah. Tebal dah. Ha. Jadi dulu tu ada. Dia teh burung. Lagi tak ada Pasudan tak ada? Tak ada. Ada, ada, ada. Pasudan. Berapa puluh tahun, berapa ratus tahun dah kapung Sudan tu? Tak tahu lah tu. Cik tu tak ingat lah tu. Dulu tu tak. Tapi kau cedo tu, kau cedo budak-budak tu, kapung tu besar tak lagi? Tak ada besar. Jadi ada kapung tu tiga buah rumah, empat buah. Empat buah rumah. Oh, jadi baru ke? Eh, lalu berapa lah berapa tu rumah? Hai, lah ni dekat-dekat dengan jadi senebel lah. Dekat-senebel? Jadi banyak. Hai, jadi demo Mak Lan pun capur kata jadi presiden juga. Oh, jadi, ya. Jadi dua kapung kayaknya di banyak itu buah rumah lah. Oh, orang Maklah apa dia tu baik mari ikut sedai. Sedai juga. Apa dia tak duduk di Maklah tu? Maklah tu jadi tak buah tu. Duduk dah. Jadi dale. Lepas tu demo gitu usik sikit kata. Kapung ni duduk tak molek kapung. Orang tua kata bukan kah rumah. Padahal Maklah-Maklah ni nama molek. Nama molek sekali dah. Orang Aling hidup waktu dulu tu? Hai dulu. Tok Yoh Maklah tu. Jadi orang berdekat aja. Ya. Jadi orang nak taruh apa ke kapur. Orang sawah ni taruh dia kata. Oh dia? Jadi makna Maklah tu lebih besar daripada sawah lagi dulu? Besar lagi? Haa. Ya dulu pada sawah tu, Tok sawah tu kedia. Kedia dah? Tok Yoh Maklah ni dulu. Tok Yoh Maklah dulu? Haa. Jadi Tok sawah ni mari, dia lah panggil-panggil. Jadi 200 tahun, 300 tahun itulah oleh dia? Haa, dia juga kok mak tu lah. Dia jadi menanggung sawah ni dia lah dulu ni. Dia dulu dah? Haa. Pas sekolah pun kata di situ hak dulu mula dah? Sekolah pun di Bangu tu lah juga. Bangu Maklah tu. Bangu Maklah tu, sekolah siya dah? Sekolah siya. Sebelum ada sekolah siya di Diriye? Hai, Diriye tu nombor 4. Nombor 4 dah? Hmm. Pas nombor 2 mana? Nombor 2 di Lubuk Belago. Lubuk Belago? Digetok benai dalam. Lubuk Belago lek dalam mana itu? Sekolah Pak Cu. Sekolah Pak Cu. Sekolah Sie. Sekolah Pak Cu. Apa tu mari sekolah Sie tu? Tak ada. Tahun Jepun. Tahun Jepun tu jadi teradu sekolah. Gadu kolah tu juk kolah apa tahu nak tahu lah tu tu cuma tak ingat ke. Kalau ni ada apa tu sejak di kapal sudah. Balai sah sejak apa tu? Sute ya. Sejak sute. Ha. Balai sah. Balai sah sute. Ha. Jadi di sari sawah ni. Di sari sawah ni dah. Ha. Jadi satu juk duduk maaf malai itu lah. Ya. Eh. Waktu kan jadi kau nak mahu tu, mau cuba sini, mengaji sini, belakang. Ya. Nanti, mari ke apa ni? Eh? Mari ke siapa tahu ni?
Ah, tak apa untuk budak orang kita. Oh, kita nak pergi kita. Tak apa. Eh? Ah. Boleh tak? Boleh. Hmm. Apa? Ya. Ni malak dah. Jadi, jadi. Hmm. Ah. Hmm. Jadi sekolah si Sawa ni. Nombor tiga. Kalau si Sawa nombor tiga. Sekolah tu nombor satu. Hmm. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Nanti kita pergi kita.